Seorang anak taat kepada mak ayah kerana siapa? Kerana Allah kan? Taat pada mak ayah. Ikut cakap mak ayah, taat pada mak ayah, berbakti pada mak ayah, jaga mak ayah. Hujungnya mak bagi geran tanah dekat kakak yang belajar dekat Eropah yang tak pernah jaga mak. Boleh jadi anak tu terasa tak berbaloi aku bagi semua ketaatan pada mak aku. Seorang isteri taat pada suami. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala, itu yang kita cakap kan, kerana Allah. Tapi tak tahu macam mana suami akan melayan kita. Kita dah ada dah pattern kita. Macam mana sepatutnya suami itu hargai kita, suami itu layan kita, suami itu bagi apa yang kita nak. Tapi tiba-tiba ia tidak berlaku. Apa yang kita rasa? Tak berbaloi. Aku bagi semua ketaatan, aku sayang dia, aku jaga dia, aku hargai dia, tak berbaloi. Kenapa rasa tak berbaloi? Sebab kita masih melihat ganjaran dan balasan itu pada kacamata duniawi. Apa maksud hikmah yang pertama? Kafa min jazaihi iyyaka 'ala ta'ati an radiyaka laha ahla. Cukuplah. Cukup. Masalah bila tak pernah rasa cukup. Masalah bila tak pernah rasa puas. Nak begitu, nak begini, nak itu, nak ini. Cuba rasa sahabat-sahabat, tuan-puan, ibu kakak, adik-adik sekalian, macam mana rasa kalau kita ada anak, kalau kita ada isteri, kalau kita ada suami yang tak pernah nak rasa cukup dengan apa yang kita bagi. Ambil anak dulu. Nak mak buat macam mana lagi? Ya, kalau tak puas dengan makanan, tak pernah rasa cukup dengan makanan, Masya Allah. Satu musibah, satu bala, tak pernah rasa cukup. Isteri yang tak pernah rasa cukup, diberi hadiah baju kelawar pun tak bagus, dibagi hadiah tudung pun tak elok, bagi hadiah kereta pun tak cukup. Duit semua yang sebenarnya bukan pada hadiahnya, tapi pada jiwa yang menerima, tak pernah rasa cukup. Jadi awal-awal lagi Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari menyebut perkataan kafa, sebab kafa ini, rasa cukup ini adalah rasa yang mendamaikan. Apatah lagi yang menjadi subjek kepada yang cukup itu memang satu benda yang besar. Bagi makan ikan masin dengan nasi panas, kan? Sedap pula kan? Ya, ambil contoh lain. Pagi ni ustazah sarapan pagi tadi memang nasi panas dengan ikan masin. Ya, siapa yang goreng ikan masin? Ustaz. Bolehlah dengan goreng telur, dengan timun. Sebabnya nak alas perut je kan. Sedap juga. Bagilah seseorang itu makan, sahabat-sahabat sekalian, tapi dia tak rasa cukup dengan makanan tersebut. Tapi kalau makanan tu pun memang tak best, ya, jadi munasabahlah tak rasa cukup. Tapi sekarang ini contoh. Yang apa yang disebut oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari ini bukan benda tak best. Ini kemuncak kepada sesuatu yang sangat nikmat. Bahkan di sana ada ulama yang menyebut, kalau nak tahulah sikit-sikit macam mana keadaan, gambaran nikmatnya syurga akhirat tu, tengoklah kat benda ni. Walaupun takkan sama, tapi bahkan ulama kata kalau kamu nak rasalah macam mana nikmatnya syurga akhirat tu, kalau bolehlah bagi sikit-sikit rasa dia macam mana, ia terkait dengan apa yang disebut oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari ini, iaitu cukuplah yang menjadi balasan kepada seluruh ketaatan kamu kepada Allah Subhanahu Wa Taala ialah apabila Allah redha memilih kamu menjadi ahli taat dan ahli ibadah. Allah pilih. Kalau Allah tak nak pilih kita, siapa yang boleh paksa Allah untuk pilih kita? Kalau Allah tak nak pandang kita, apa kita nak buat sahabat-sahabat untuk suruh Allah pandang kita? Allah berkehendak. Yakhtaru, Allah memilih siapa saja yang Allah kehendaki.
Allah memberi hidayah siapa saja yang Allah kehendaki. Sekarang apa kata Syekh Ibn Athaillah As-Sakandari? Cukuplah yang menjadi ganjaran atas ketaatan kamu. Sebab kita ni bila buat taat, ya, kadang-kadang rasa lelah. Betul tak sahabat-sahabat? Kita terasa sangat ketaatan kita tu. Ya, sampai menyebut-nyebut ketaatan tu. Kita tu tidak rasa, kita belum dapat rasa betul-betul nikmat ketaatan dengan sebenar-benarnya. Sebab itu terkait dengan hikmah yang 102. Kita ni tak sampai lagi ni hikmah 102. Jadi dalam keadaan biasa, sahabat-sahabat sekalian, kita ni masih memaksa diri, ya, mujahadah untuk taat. So bila mujahadah untuk taat, kesabaran untuk taat tu masih terasa. Lelah, pengorbanan untuk taat tu terasa lagi, pahit-pahit, ya, masih terasa. Dan kadang-kadang kita rasa macam tak berbaloi. Saya taat, contoh saya ambil contoh ketaatan. Saya jaga diri elok-elok, ya, saya ambil yang halal, tak ambil yang haram, jauhkan diri daripada yang syubhah. Tapi kadang-kadang ada orang rasa macam lambat kaya lah macam ni. Kawan kita tu, ya, yang syubhah tu makanan dia, yang haram pun kadang-kadang dia ambil juga sebab dia kata esok lusa boleh taubat. Kita nampak dia kaya-raya. Kita yang penuh dengan integriti, kita yang betul-betul jaga diri, kadang-kadang mungkin, ya, sahabat-sahabat rasa macam tak berbaloi. Kenapa? Sebab kita rasa kita masih memandang ketaatan itu ganjarannya adalah pulangan keduniaan. Itu tak rasa tak berbaloi. Siapa yang sakit? Kita. Seorang anak taat kepada mak ayah kerana siapa? Kerana Allah, kan? Taat pada mak ayah. Ikut cakap mak ayah, taat pada mak ayah, berbakti pada mak ayah, jaga mak ayah. Hujungnya mak bagi geran tanah dekat kakak yang belajar dekat Eropah yang tak pernah jaga mak. Boleh jadi anak tu terasa tak berbaloi aku bagi semua ketaatan pada mak aku. Kenapa rasa tak berbaloi? Sebab kita pandang ganjarannya dari segi keduniaan. Seorang isteri taat pada suami. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala, itu yang kita cakap, kan? Kerana Allah. Tapi tak tahu macam mana suami akan melayan kita. Kita dah ada dah pattern kita. Macam mana sepatutnya suami itu hargai kita, suami itu layan kita, suami itu bagi apa yang kita nak. Tapi tiba-tiba ia tidak berlaku. Apa yang kita rasa? Tak berbaloi. Aku bagi semua ketaatan, aku sayang dia, aku jaga dia, aku hargai dia, tak berbaloi. Kenapa rasa tak berbaloi? Sebab kita masih melihat ganjaran dan balasan itu pada kacamata duniawi. Jadi ini yang disebut oleh Ibn Athaillah As-Sakandari. Kamu tak rasa cukupkah bahawa ganjaran atas segala ketaatan kamu kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah Allah memilih kamu untuk menjadi ahli taat, menjadi ahli ibadah. Allah berikan khusyuk salat kepada kamu. Allah berikan keinginan hati kamu untuk mencari ilmu. Di mana saja ada himpunan orang-orang saleh, ahli-ahli ibadah, insya-Allah kamu akan dapat geraknya. Kamu akan dapat beritanya. Kamu akan sampai di majlis tersebut. Tak cukupkah? Itu soalan. Ya, ini Ustaz cakap ni rumusan, ya, sahabat-sahabat, kepada hikmah yang ke-101. Jadi kita pun rasa tenang. Sebab penanda aras kita adalah soal ketaatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah tak pilih sahabat-sahabat, memang tak dapat.